Okay guys, hari ini saya berada di salah sebuah restoran milik selebriti media sosial yang dikenali dengan hashtag aku yang pakai, engkau yang panas. So, tak apa berlengah lagi, kita pergi jumpa dengan owner kepada restoran Sushi Wok. Ada gantung lah. Macam mana Sushi Wok ni boleh tercetus? Okay, idea Sushi Wok ni tercetus apabila during PKP masa 2020 kan, kita pun tak buat apa-apa dekat rumah. Jadi kita tengok kebanyakan masyarakat ni duduk rumah, hanya membeli secara online. Terdetik lah dengan team untuk buat Sushi Street masa tu. Jadi bila Sushi Street dah berjalan dengan lancar, kita membantu untuk golongan-golongan yang terjejas masa tu, ibu-ibu tunggal, lepas fakir miskin, menjadi ejen Wok Sushi Street berjalan. Okay, Wak. Nama Wak, Wak Doyok. Yeah. Tapi Wak Doyok ni bila orang kata macam asal Jawa, kenapa Wak buat makan tak buat makanan Jawa? Kenapa buat makanan Jepun? Sebab saya pernah pergi ke Jepun, buat program ke Jepun ke kita. Jadi saya rasa eloklah saya buat sushi ni di Malaysia. Sebab kebanyakan orang-orang Melayu kat Malaysia ni tak menceburi bidang masakan Jepun. Dan tak tahu market macam mana. Saya jenis langgar je. So, Wak mungkin boleh tunjuk sikit lah dekat penonton kita apa yang ada kat Sushi Wak ni. Apa yang special semuanya. Ini adalah ruang makan. Ruang makan dia panggil roller pusingan. Kat sini ada, kita sediakan untuk sushi RM1. Di belakang sana tu adalah kitchen. Jadi kita boleh pilih lah untuk makanan ni, untuk yang ala carte ada ataupun yang ready made macam tu. So kat ini tempat orang tu ambil order, terus ambil lah, pick up je, saya pick up satu je. Sementara tunggu order daripada apps tu, kita akan buat handmade kat belakang. Yang ready made ni dah boleh terus makan. So, mungkin kita boleh tengok ke kitchen pula, Wak, macam mana. Okay guys, okay, kita nak masuk. Tersedap. Okay, sekarang kita berada dekat kitchen Sushi Wok. Sini belah kitchen lah. Belah kitchen, chef semua kat sini. Dan dia akan nampak fokus kepada pelanggan. Dan pelanggan boleh nampak live handmade roll daripada Sushi Wok sendiri, daripada professional chef lah dia kira. So, Wok boleh tak buat sushi sendiri? Yelah, dah jadi owner kan. So, tak nak tunjuk bakat ke? Saya kalau buat sushi jadi lemping. Dia betul ke arah terus Jawa terus makanan lemping. Ada sushi tempe dia jadinya. Macam tu. Saya tak pandai, cuma untuk gulung-gulung, untuk penyek-penyekkan tu boleh lah kan. Nanti rasa lain pula sebab saya boleh suka yang pakar tu yang buat sushi tu. So, yang ni outlet yang keberapa, Wak? Ni outlet yang pertama kita akan buka di JB, Central Kitchen, satu lagi Glomax. Itu untuk membantu Sushi Wok Street, yang mana yang orang luar-luar sana nak berniaga kecil-kecilan, bermodalkan RM500, RM1,500, dan paket-paket kita berikan kepada masyarakat kat luar sana yang nak cuba bidang yang baru dalam bisnes. Semua saya nak pendengar nak kasih kat sini, ada Sushi Street yang kat luar sana, tapi pastikan logo Wok Doyok tu, muka saya macam kat depan tu ada. Kalau ada Sushi Wok tu tak ada logo saya tu, bukan sushi saya. Yelah, dia macam Sushi Wok tu nampak yang ada samurai tu kan. Samurai tu yang ada saya logo pakai baju chef tu kan. Itu saya. Selain tu mungkin kadang-kadang orang claim tu saya punya produk, tapi bukan. Saya takut bukan apa. Kadang-kadang ada tak bersih ke, nanti end up saya yang kena juga, yang diviralkan. Padahal bukan sushi saya, sushi orang lain. Sekarang ni macam kita mengacau staff Wak. So apa kata kita keluar? Boleh. Silakan. Okay, so Wak, mungkin Wak boleh cerita sikit kos melanjakan Sushi Wok ni berapa? Kos je tak berapa mahal sangat lah. Saya dapat geran daripada kerajaan jugalah untuk buat separuh geran, separuh buat dapat loan daripada bank untuk buat Sushi Wok ni. Lebih kurang masa saya buat ni dalam 4,000 ke 5,000 macam tu lah. Biasalah tu konsep, tapi kena bayar balik pada bank lah main tu. Kan berapa ROI dia nak buat apa semua. Sebab geran ni untuk membantu usahawan kecil macam saya ni kan. Untuk create usahawan kecil, untuk buat benda yang senang, untuk dan membantu pekerja-pekerja rap Malaysia. Staff saya semua Melayu semua. So senang cerita, Wak dalam membuat bisnes ni cuba untuk membantu orang lah, kira membuat amal lah. Memang itulah konsep saya. Saya buat bisnes memang nak membantu orang, nak beramal kepada orang balik. Sebab kepada saya naik pun daripada netizen juga. Jadi apa yang saya dapat, saya kena pulangkan balik kepada netizen. Mungkin boleh ceritakan juga tentang kenapa pilih Sushi Wok ni kan. Nama dia Sushi Wok. Kenapa tak Sushi Wok Doyok terus? Okay, kalau Sushi Wok Doyok tu dia nama jauh sangat. Jadi saya panggil Sushi Wok. Macam Jepun dia word kan senang kan. Ada katuk remas. Sushi Wok. Okay, so nampak macam ada color beza-beza, ada warna hitam, ada warna merah. So mungkin buat boleh cerita sikit apa beza warna hitam merah ni. Dia yang hitam tu ada yang RM1, lepas tu yang merah RM3, dan yang kuning tu RM5.
Jadi bila orang makan sushi tinggi, kita tengok customer tu dah tinggi macam ni lah. 3-4 level dia tinggi. So apa tarikat utama sushi wok ni sebenarnya? Tarikat utama tak adalah saya lah sebenarnya. Oh kiranya awal lah buat doyok sendirilah tarikat dia. Logo saya, saya sendiri, orang kenal kat saya. Dan orang banyak, apa, saya banyak bermasyarakat dengan masyarakat luar sana. Saya dekat dengan masyarakat itu. Jadi mereka support saya itu. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua yang support saya dalam apa jua bisnes yang saya buat. Ucapan terima kasih itu tak cukup sebenarnya.